Kalau sini 2.5. 2.5 20 20 lah. Eh? Pak biasa ni. Okey. Lepas tu sini naik 1 inci. Sini sici suku ataupun sici setengah. Dia poket dia nyegong sikit. Ha? Eh? Nyegong sat ni. Bab penyegong. Kalau kita buat sama tinggi ni, apabila awak pakai, ni bahagian ni tinggi, dia ha, dia tinggi dada ni. Kalau sini tinggi, ni naik baru nampak straight. Ha? Eh? Kalau kita buat straight ni, naik jadi nyegong kita poket. Ya, ya. Depa poket kalau badang lebih kurang macam ni, kita ambil 4 cm setengah lah. Lepas tu kita turun ni 4 cm sini nak ada 5 cm. Dia panjang 1 cm daripada ya, daripada lebar. Sebab dia selalu guna dulu. Sini kita naik 3 cm ataupun setengah. Dia sampai 3 cm. Sini 3 cm. Lepas tu ni kena bagi 2. 4.5 jadi 2 2 1 2 suku 2 suku ni tu lah mungkin. Kalau orang rasa tak mungkin tajam sangat, orang ambil berapa? Sini 3 suku ambil setengah. Setengah ambil setengah. Jadi guna sikit. Gini yuk. Ini lah jam. Ini ambil semua. Semua-semua. Okay. Itu lah. Itu kau okay. Okay. Okay.